Bonjour, vous écoutez Souria FM dans la matinée avec Halim Ousmane. Then you get I am Naïm. et aussi avec Naïm. Mon chéri, quand tu es mort, on vous rend la vie heureuse. Sambada. Alors, le bahad, oh, il est arabe. Adalah merupakan single kedua daripada Senawan yang bertajuk Ha'ele. Tak ada lagi dah. Cuba tengok kamu Senawan. Tak ada lagi. Belum ada. Mungkin satu hari. Okay, mari Senawan. Kalau boleh, mari kita dengar sikit Ha'ele. What's new? Apa baru dengan lu? Senawan on the mic, check 1, 2. Mina-mina sini sana, tapi ku cari wanita with medulla oblongata. Mereka kata ku celup. Memang aku rojak. Muka Mak Saleh tapi Malaysian dalam otak. Ku tak jahil, suka fikir luar kotak. Walaupun pelat, aku suka borak. Yeah. Oh, macam ya. Saya pula yang macam tu. Okay, sekejap lagi Senawan mungkin boleh cerita juga lagu Highland ni sebenarnya berkisahkan apa. Tak payah sekejap lagi lah. Bawa kita buat tanya sekarang. Sekarang boleh. Boleh, tak ada hal. Sebab saya nak kongsi benda lain tadi. Okay, tak apa. Okay. Cerita Highland ni saya. Berkisahkan apa sebenarnya? Basically, konsep dia agak simple lah. Basically, orang selalu ada macam stereotype ataupun perception pasal rappers kan. Rappers selalu suka belagak lah, suka macam show off duit lah, kereta yang choose. Dia ada ego dia sendiri. Tapi bagi saya, rap is about music kan. Okay. So, lama saya buat genre music ni dan banyak kali you know you nak buat lagu yang cute tapi you memang tak ada duit, you memang tak ada kereta yang cute semua. So the music becomes realist, so the music jadi macam more authentic. So the concept is basically saya cakap pasal saya memang pokai, tak ada duit, saya cakap Melayu pun tak berapa elok, tapi saya suka buat lagu rap. So the chorus tu actually is macam from perspective orang lain tengok rapper macam saya dengan cakap ha ele jangan perasan lebih macam tu lah basically. Reflection ya. Okay, setakat ini yang ada dekat YouTube, kalau nak tahu lah, ini merupakan single terbaru dia. Okay, setakat ini yang ada dekat YouTube yang saya nampak kat sini seramai 126,000 lebih. Lebih. Wow. Dah tengok video ni kan? Dah tengok video. Termasuk kita sekejap tadi. Betul, termasuk kita lah. Yang 8 tu kita lah tu. Ya. Yeah. Dan we like it. Betul. Terima kasih. Dah berapa lama dah? Tiga minggu lepas. Yang di-upkan dalam YouTube 3 minggu lepas juga. Sebulan dah. Baiklah. Kita akan kembali bersama seorang Wan selepas lagu ini. Dia bukan